saya Saiful. Kembali lagi bersama saya untuk menyaksikan koleksi raya saya, di mana tahun ini saya banyak menghasilkan pakaian yang agak ringkas, simple dan penggunaan fabric yang selesa untuk anda berhari raya. Okey, di sini antara koleksi yang dihasilkan untuk hari raya, di pakaian siap lah, ready to wear saya, di mana penghasilan baju agak ringkas, penggunaan fabric chiffon, and then di sini saya selitkan sedikit perhiasan lah, di mana ribbonet yang menjadi inspirasi pada seluruh collection kali ini, sedikit frills untuk memberikan sentuhan yang feminine, dan here's another one. Okay, agak ringkas juga warna yang polos, and then you can see the embellishment on the both side of the shoulder, ribbon juga. Okay, dan yang ini, ha, yang ni cantik sikit. Yang ni sebab dia ada rantai, di mana saya jahit rantai tu kat baju ni, so bila pakai baju ni tak payah nak risau of nak fikir aksesori satu nak digayakan, cuma pakai subang and then dah ready untuk pergi menziarah di hari raya. Okey, di sebelah sana pula koleksi high end saya, di mana penghasilan baju tu agak terhad, satu sahaja untuk setiap rekaan, and then penggunaan fabric yang mewah dan rekaan yang ringkas juga, dan perincian yang glamour memberikan sentuhan sedikit kelainan lah dalam pemakaian untuk hari raya. Contohnya ini, di mana velvet digunakan sebagai fabric asas, and then sentuhan manik yang agak grand dan glamour, dan boleh digayakan dengan skirt ataupun sarung mermaid ataupun polos. Okey, antara rekaan lagi, yang ini di mana saya menggunakan kain brocade berwarna hijau kemasan, dan perincian di bahagian tangan ni agak mewah. Okey, and then saya padankan dengan skirt yang berpotongan duyung, dan diperbuat daripada kain yang berkilat. Okey,